Guys. Oh, tongay. Babon. Babon ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Jumpa lagi dengan saya Adis. So kali ini saya akan mancing kembali teman-teman. Oke, sekarang lagi mancing dengan ipar saya. Lagi siap pasang pancing. Dimelang. Lawan. Record bro, strike, mantap. Babon. Oke.
lah ikan bang. Heeh. Yo. Mantap. Bawa dari mana? Lebih. Enggak sampai gini. Belilah. Babon bro. Matilah sepadang aja. Ada nih rekod. Matilah sepadang kental. Rekod pula ya. Cuba aja bos, tak boleh. Boleh satu kemudian.
dapat geng. Kalau strike